Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan sedang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Kita sambung kuliah Maghrib kita yang sebentar ini bagi mengisi jemunya kita berada dalam perintah kawalan pergerakan ini. Walau bagaimanapun kita manfaatkan waktu ini sedikit untuk sama-sama kita terjemahkan ilmu yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan saya sambung pada petang ini dengan hadis yang telah pun kita bincang sebelum ini, iaitu hadis yang berbunyi, saya ulang, an Abi Zarrin Jundib Yunadah wa Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillah haitsuma kunta wa atbi' sayyi'atil hasanah tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. Riwayat rawahul Tirmizi wa qala hadis hasan wa fi ba'din nusakh hasan sahih. Maksud hadis, saya ulangi, dari Abu Zar Jundub bin Junadah dan Abu Abdurrahman Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhuma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, bertakwalah kepada Allah di mana sahaja engkau berada, dan ikutilah kejahatan dengan mengerjakan kebaikan, nescaya menghapuskannya, dan berperangailah kepada manusia dengan perangai yang bagus. Diriwayatkan oleh Tirmizi dan katanya hadis ini hasan, dan pada setengah nashah dikatakan hadis ini hasan sahih. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam hadis ini saya ulang sikit ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan kepada kita tentang nilai hadis ini, iaitu ada 3 perkara, iaitu yang pertama, nilai hadis ini berkaitan hubungan Allah dengan manusia ya, dan kemudian hubungan Allah dengan manusia, ittaqillah haitsuma kunta, kemudian wa atbi' sayyi'atil hasanah tamhuha, iaitu berkaitan dengan amalan kebaikan yang membersihkan diri kita daripada dosa, kemudian wa khaliqun nas bi khalqin hasan ya, kemudian berperangailah dengan perangai yang baik ya, iaitu antara hubungan manusia dengan manusia. Jadi manusia dengan manusia ni naklah ada hubungan yang baik, iaitu dengan berkelakuan yang baik, akhlak yang mulia, akhlak yang baik seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita sambung perbincangan kita tentang hadis ini yang saya gunakan kitab hadis 40, iaitu terjemahan daripada Ustaz Abdurrahman, terjemahan daripada Ustaz Abdurrahman Mustafa Abdul Rahman, dan diterjemahkan dan disyarahkan dan disusun oleh Ustaz Mustafa Abdul Rahman. Baik, kita ambil bab yang ketiga tadi, iaitu yang berkaitan dengan berperangailah kepada manusia dengan perangai yang baik. Jadi setelah Rasulullah SAW menyatakan tentang takwa, tentang hubungan Allah dengan manusia ya, tentang kebajikan yang dilakukan akan mendatangkan kebaikan kepada kita dalam menghapuskan dosa-dosa kepada kita, dan seterusnya Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita dalam hadis yang disampaikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, iaitu tentang berperangailah manusia dengan perangai yang baik. Jadi dalam hal ini tuntutan berperangai kepada manusia dengan perangai yang baik ini ya, disebutkan di sini. Mungkin ada di antara kita yang bertanya,
kenapa ditimbulkan perkara perangai yang baik ini? Apakah ada hubungannya dengan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi sebagai jawapannya dikatakan bahawa perangai atau budi pekerti yang baik itu adalah dari urusan takwa atau dari tuntutannya. Jadi maksudnya tuntutan takwa itu juga menghendaki kepada perangai yang baik. Jadi itu yang ada kaitannya di sini. Malah tidak sempurna. Tidak sempurna kalau dikatakan takwa, ya, tidak sempurna takwa, ya, melainkan dengan akhlak yang baik tadi. Dan tidak dikatakan takwa itu dia kata semata-mata membaiki hubungan dengan Allah Ta'ala sahaja, tetapi orang kata memutuskan kasih sayang dengan manusia itu juga sebagai satu perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam hubungan ini maka dikatakan takwa itu semata-mata dia bukan membaiki hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala sahaja, ya, tapi dalam soal-soal menghubungkan manusia dengan manusia juga sebagai dikatakan tuntutan takwa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Quran menjelaskan, auzubillahi minasyaitonir rajim, disebutkan hablum minan nas wa hablum minallah wa hasbun minan nas, ya, hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi takwa kepada Allah menghendaki pula kepada budi pekerti yang baik, ya, menghendaki. Jadi tuntutan takwa itu dia menghendaki kepada budi pekerti yang baik ataupun perangai yang elok, ya, dan hubungan dengan manusia. Jadi bagi manusia itu untuk jadikan dia sebagai orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka hubungan dengan manusia juga harus diutamakan, diperbaiki, ya. Apatah lagi tentang bagaimana nak mengikatkan hubungan itu tak lain tak bukan hanya dengan amalan budi pekerti yang baik seperti mana yang ditentukan tadi. Ini dimaksudkan hadis ini, dalam hadis ini dimaksudkan begini, mana sebab Rasulullah SAW banyak menceritakan tentang keelokan dan kebagusan budi pekerti ini dalam hadis-hadis yang baik yang banyak, ya, antaranya yang dapat kita terjemahkan daripada, saya sebut di sini satu persatu, antaranya yang disebut dalam kitab ini, iaitu sesungguhnya kamu tidak akan, kata Rasulullah SAW, sebenarnya Rasulullah SAW, sesungguhnya kamu tidak akan dapat melapangkan manusia dengan harta kamu. Jadi kalau kita nak bagi seronok manusia dengan harta pun tak boleh. Yang lain, ya, hadis maksudnya dengan kamu. Sebab itu dia kata, maka lapangkan mereka dengan muka yang jernih, berseri dan keelokan budi. Jadi maksudnya muka yang jernih itu, ya, merupakan sebagai daripada akhlak yang baik, keelokan budi itu berperangai yang baik, ya. Sebaik-baik kamu ialah orang yang paling elok budi pekertinya. Ini Rasulullah SAW sebut. Dan ada lagi yang disebut Rasulullah, dia kata sesungguhnya Allah telah memilih agama Islam untuk kamu, maka muliakan diri dengan budi pekerti yang baik. Alhamdulillah kita dipilih, ya. Dia letakkan iman dan Islam kepada kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dengan baik, ya. Jadi maka muliakan, ya, maka Allah kata Rasulullah, muliakan dia dengan budi pekerti yang baik. Iman itu bersandarkan kepada budi pekerti yang baik dan murah hati, maksudnya hati itu baik. Hati itu baik, maksudnya niat itu baik dalam urusan dengan ibadat dan sebagainya. Kerana tidak sempurna Islam itu, ya, melainkan dengan kedua-duanya. Maksudnya tak sempurna iman itu, maksudnya kalau tidak ada budi pekerti yang baik ataupun dan juga hati yang baik. Jadi budi pekerti yang baik dan hati yang baik. Ada budi pekerti yang baik tapi hati tak baik. Tak boleh. Jadi maksudnya di sini budi pekerti yang baik
diniatkan kepada hati yang baik, hati yang baik. Maksudnya innamal a'malu binniyat. Ini berdasarkan kepada niat. Ya, jadi niat itu jadi amalan ya, yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seterusnya Rasulullah SAW menyebut juga, dia kata sesungguhnya keelokan budi adalah seberat-berat barang yang diletakkan dalam timbangan amal. Ni budi pekerti akhlak yang baik ini maksudnya sebaik-baik amalan yang diletakkan dalam timbangan amal. Dan orang yang berbudi sekasih-kasih manusia kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah kasih kepada orang budi, dan sehampir-hampir orang kepada tempat kedudukan anbiya. Ini dikatakan berperangai dengan perangai yang baik ini kepada manusia ini. Ya. Kemudian seterusnya Rasulullah SAW juga menyebut, ya, sesungguhnya orang mukmin akan mencapai darjah ataupun darjat orang puasa dan sembahyang dengan keelokan budinya. Maksudnya ketinggian budi ini maksudnya dapat mencapai kepada derajat orang yang berpuasa dan juga derajat orang yang sembahyang. Jadi kita tahu derajat orang berpuasa ini tinggi derajatnya. Ya, sehingga kan Allah kata pahala bagi orang yang berpuasa ini Allah yang menilainya. Begitu tinggi derajatnya, ya, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi daripada keterangan-keterangan ini, ya, jelas betapa tinggi dan mulianya pribadi seseorang itu yang berakhlak dengan akhlak yang baik. Jadi akhlak yang baik ini merupakan ketinggian budi pekerti seseorang itu. Dan ini dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Sayyidina Aisyah bila ditanya, ya, sahabat-sahabat tentang bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, maka Aisyah kata khuluquhu al-Quran. Ya, akhlak Rasulullah itu ialah Al-Quran. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi itulah perbincangan kita tentang akhlak. Jadi berperangai yang baik kepada manusia dengan manusia, ataupun dengan lain perkataan, sebaik-baik manusia itu ialah mereka yang memberi manfaat kepada manusia yang lain. Jadi dalam memberi manfaat ini maksudnya berperangailah dengan perangai yang baik supaya mendatangkan manfaat kepada semua manusia. Jadi sebut perangai di sini maksudnya termasuklah di sana diperbincangkan yang berkaitan dengan kita katakan sifat disiplin, ya, sifat taat, sikap, kita kata perangai, ya, yang ikut perintah dan sebagainya. Ini juga dikatakan sebagai satu akhlak yang baik, ya. Jadi dalam suasana yang ini sebagai penutupnya, dan suasana kita dalam keadaan PKP yang dilanjutkan ini, jadi marilah sama-sama kita membina akhlak kita yang baik, ya, khususnya di antara kita dengan keluarga kita, dan seterusnya di antara kita dengan jiran kita dan juga sahabat-sahabat kita. Ya, jadi antara akhlak-akhlak itu ialah berdisiplinlah kita dengan baik. Ikutlah perintah yang telah diperintahkan oleh pihak berkuasa, supaya kita ni jangan, ya, melakukan perkara-perkara yang tak baik yang boleh menyebabkan timbul perkara yang tak baik kepada sahabat-sahabat kita, ya. Contohnya macam hari ini kalau jangkitan corona virus 19 ini, ya. Jadi kalau kita tidak ada disiplin yang baik, tak menjaga antara satu dengan yang lain, ya, mungkin kita tak bersifat jujur dan sebagainya, ya, maka ini akan mendatangkan masalah kepada, ya, saudara-saudara kita. Kerana kita ini dalam proses orang kata ikut perintah ni juga sebagai satu jihad, ya, untuk nak menegakkan, ya, untuk nak menyelamatkan, ya, manusia lain. Mungkin zaman Nabi kita sebut jihad, iaitu ikut perintah Nabi, ikut Nabi berpindah daripada Makkah ke Madinah, ya. Tapi zaman ini mungkin di sini kita boleh jihad yang kecil ini, iaitu marilah sama-sama kita ikut perintah mengelakkan daripada wabak penyakit melebar, kepada saudara-saudara kita yang lain, ya. Saya terpanggil untuk nak mengucapkan tahniah kepada ada saudara yang menjelaskan, yang memberitahu kepada yang dia terlibat dengan
jangkitan penyakit ini, kemudian dia beritahu kepada jiran, ya, supaya jiran ni memaklumkan, ya, kepada orang lain, ya, supaya elak, supaya jangan menghampiri tempat-tempat yang pernah dia pergi dan sebagainya. Ya, ini saya baca dalam WhatsApp petang tadi, ditaniahlah kepada. Jadi kita janganlah kita sembunyi rahsia-rahsia ini dengan tujuan untuk kita nak, orang kata, menjaga. Ini juga sebagai satu akhlak yang baik yang patut kita laksanakan demi menjaga, ya, ataupun memantapkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi akhlak yang baik ini merupakan sebahagian daripada pelengkap keadaan untuk menyempurnakan iman kita kepada Allah ataupun menyempurnakan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan itu saya akhiri kuliah ringkas ini pada petang ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.